Okey, hati kalau kita sentiasa perasaan dendam dan dengki, adakah ayat-ayat yang Ustaz Faru boleh berikan kepada saya untuk saya amalkan? Yeah. Macam kita surah yang selalu saya baca, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhli wa a'udzubika min ghalabati daini wa qahri rijal. Adakah itu ayat yang boleh kita amalkan untuk hilang perasaan tu ataupun ada surah lain, Ustaz? Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kita ada hasad, ada dengki dalam hati kita, ya. Dia begini, ini kita berkongsilah Ustaz Irwan dan semua para pendengar Radio Hakim yang dikasihi sekalian. Jadi kita kadang-kadang kita tersilap. Kita rasa ayat-ayat Quran ni macam mentera dan jampi saja. Kita awak ada rasa macam ni, baca ayat ni, nanti awak akan tenteram. Baca ayat ni akan tenteram dan sebagainya. Ayat Al-Quran ini, dia bila dia datang sebagai panduan untuk kita beramal, untuk kita laksanakan dalam kehidupan kita, bukan artinya kita letak dia sebagai azimat dan jampi. Contoh Ustaz Irwan, sebelum saya pergi ke Cik Puan Sabrina, kita tengok kadang-kadang di kedai-kedai, di restoran-restoran banyak tergantung ayat-ayat Quran, yattaqillah yaj'alhu mahraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, ayat 1000 dinar. Ini terkenal, ya, tengok, ya, digantung-gantung di restoran-restoran, ya. Jadi apa orang kata, ini ayat untuk dapat keberkatan, nanti rezeki datang. Tetapi sebenarnya ayat Al-Quran itu diturunkan untuk dihayati dan diamalkan dalam perbuatan, dalam tindakan kita. Bila dikatakan ayat tentang takwa tadi, takwa itu apa? Takwa itu berhati-hati dan berjaga-jaga tentang apa? Hukum Allah. Hukum Allah itu ada dua, syariatullah dan sunatullah. Maksudnya di restoran itu perlu ada orang, pekerja-pekerjanya, pemilik-pemiliknya, semua berpegang kepada hukum akam Allah. Makanannya halalan dan thayyiban, kebersihannya begitu di tahap hygiene, kebersihannya tahap tinggi, misal kata. Kemudian layanannya penuh dengan akhlak Islamiah. Itu yang dikatakan orang yang bertakwa. Tapi sekiranya ayat Quran itu digantung begitu saja, tetapi misal kata kebersihan makanan, kemudian halalan thayyibannya diragukan, kemudian pekerja-pekerjanya kasar, tempat kursi-kursinya tidak berbasuh dan sebagainya, kotor, maka waktu itu tak ada apa-apa erti ayat Quran itu digantung begitu saja. Jadi dalam soal ini juga tadi, hasad, dengki, ini sifat mazmumah. Bila sifat mazmumah, yang pertama kita kena belajar ilmu. Apa yang dikatakan hasad, apa tanda-tanda hasad, bagaimana punca hasad, dan akhirnya bagaimana kita nak bermujahadah, nak melawan hasad itu dalam hati kita. Ini perlukan ilmu, Ustaz Irwan. Okey. Artinya apabila kita nak membuang rasa hasad, dengki ini, pertama dengan panduan-panduan daripada Al-Quran, panduan-panduan daripada hadis, panduan-panduan daripada para murabbi dan alim ulama, kita gunakan yang ditulis dalam kitab-kitab ni untuk melawan sifat hasad tadi. Itu penting dulu, ya. Kita lawan, mujahadah berdasarkan ilmu-ilmu yang kita dapat. Ilmu-ilmu ini umpama pedang, maka pedang ini kita gunakan untuk memancung, untuk mengerat, melawan hawa nafsu dan syaitan yang menyuburkan sifat hasad. Kemudian barulah kita ambil tadi doa, doa-doa ataupun ayat Quran itu kita jadikan amalan kita, ya. Yang tadi yang kata Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa na'udzubika minal ajzi wal kasal, dan seterusnya. Itu warid doa itu daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya Ustaz Irwan, ya, kalau kita baca doa saja tanpa kita ada ilmu tentang mujahadah, tanpa melakukan tak baik, ya, dan sebagainya, ya. Ataupun hanya kita bergantung kepada mujahadah ini, panduan-panduan ilmu, tetapi kita tidak membuat hubungan kita dengan Allah, maka juga tidak baik. Jadi kedua-duanya mesti diserasikan. Saya khawatir kadang-kadang ayat-ayat Quran ni kebanyakan hanya menjadi penghias dinding, kemudian penghias bibir, tetapi tidak dihayati dan dilaksanakan kehendaknya.
Contoh Ustaz Irwan ya, sebagai ni sikit lah Ustaz Irwan ya. Kalau kita terima surat saman Ustaz Irwan, kita terima surat saman, kita takkan frame dia dan kita gantung surat saman tu di bilik kita ni. Tidak tahu. Ataupun kita kaji, bahasa dia baguslah surat ni, kita tengok. Ataupun kita kaji material surat saman tu, tengok dia punya kertas ni bagus betul lagi ni. Tidak, bila kita baca surat saman tu, bayarlah surat saman. Kerana dia kendak ataupun perintah daripada surat saman itu, hendaknya utama ialah laksanakan. Begitu juga ayat Quran. Maka datang ayat Quran kepada kita untuk kita laksanakan, bukan untuk kita framekan dan sebagainya. Tidak salah untuk framekan, tetapi perlu mendahulukan apa yang utama. First thing first, aulawiyat dia. Itulah ya pesan saya. Jadi pada Cik Sabrina tadi, ambillah ilmu, kemudian gunakanlah ilmu itu untuk bermujahadah, dan teruskanlah berdoa seperti mana yang dikatakan doa tadi. Itu memang sahih daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan hasad kita, insya-Allah kita akan dapat bermujahadah menghilangkannya, insya-Allah. Baik, sebagai penutup rumusan kita Ustaz daripada topik yang kita bicarakan, silakan. Mudah-mudahan perbincangan kita pada pagi ini dan dalam mahkamah hati ini menyebabkan kita sentiasa merasakan bahawa di dalam hati kita, walaupun kecil, begitu luas daerahnya, yang mana di situ ada hakim, di situ ada yang tertuduh, ada pendakwa dan ada saksinya. Semua itu adalah diri kita sendiri. Jangan kotori hati kita dan jangan nafikan rasa hati kita. Dan insya-Allah bersihkan hati kita. Insya-Allah sekiranya hati kita itu bersih daripada dosa, insya-Allah bisikannya adalah bisikan kebenaran, insya-Allah.